Pejabat Pesuruhjaya Sukan PPS menasihatkan Majlis Paralimpik Malaysia MPM menangguhkan sementara penganjuran mesyuarat agung luar biasa EGM badan itu. Ini kerana ahli-ahli yang tidak bersetuju telah mengemukakan bantahan terhadap usaha mengadakan EGM. Perkara ini dimaklumkan menerusi satu surat rasmi yang bertarikh 13 September melalui Ketua Penolong Pesuruhjaya Sukan PJS Asmadi Mohamad. PPS mengambil maklum permintaan ahli-ahli gabungan MPM untuk mengadakan EGM yang dijangka pada 18 September 2019. Namun pada masa yang sama, PPS turut menerima bantahan daripada ahli-ahli yang tidak bersetuju untuk mengadakan EGM berkenaan. PPS berpandangan adalah wajar pihak MPM mengambil pendekatan untuk menangguhkan pelaksanaan EGM berkenaan dan memastikan ia diadakan mengikut kaedah yang ditetapkan dalam perlembagaan. Sebelum ini, MPM dikhabarkan mahu mengadakan EGM namun ia tidak mendapat persetujuan majoriti ahlinya apabila hanya 8 daripada 24 persatuan di bawah badan induk itu bersetuju berbuat sedemikian. Menurut perlembagaan MPM, artikel 26.3 menyatakan sekiranya proses mediasi gagal, maka isu berkenaan memerlukan kata putus daripada Menteri Belia dan Sukan atau Mahkamah Timbang Tara.